Okey semua. Bersedia untuk diuji ya. Saya harap anda semua dah belajar dengan tekun. Kalau tak, tak tahulah saya nak cakap apa. Alamak. Saya dah belajar tapi bila masuk waktu belajar, saya panik. Alah, kenapa nak kena panik? Kalau dah belajar, masuk je waktu peperiksaan, kita kena relax. Tenangkan fikiran kita. Barulah boleh skor. Ileh. Belagak. Dah. Sekarang, bersedia untuk... Tada! Sejarah? Alamak. Saya tak baca sejarah, saya ingat melodi. Aduh, macam mana ni? Alah, perkara macam tu biasalah. Jangan panik. Kalau anda gementar, Kelab Pelajar Cemerlang ada tip-tip yang boleh membantu anda menjawab ujian dengan yakin. Kita ni tekun mengulang kaji sepanjang tahun. Rajin buat nota dan buat latihan. Tapi bila sampai waktu peperiksaan, kita panik dan terus menghancurkan peluang kita untuk berjaya. Oleh itu, tumpukan perhatian pada tip-tip yang berikut. Nombor satu, bila mendapat kertas ujian anda, baca dulu daripada awal sampai habis. Tentukan soalan mana yang senang dan soalan mana yang susah. Jawab yang senang dulu. Kembali ke soalan yang lagi susah kemudian. Nombor dua, pakai jam tangan. Anda kena selalu memastikan berapa banyak masa anda gunakan untuk setiap soalan atau bahagian. Jangan buang masa. Nombor tiga, gunakan proses penyingkiran. Jadi kalau anda tahu mana yang salah, buang yang salah dan tingkatkan peluang anda untuk dapatkan jawapan yang betul. Nombor empat, pastikan anda jawab semua soalan. Walaupun anda kurang pasti, tak rugi kalau anda teka. Markah tak ditolak. Nombor lima, pastikan untuk soalan objektif, anda hanya memberikan satu jawapan sahaja. Kalau anda menukar jawapan, pastikan anda padam jawapan yang asal dengan sepenuhnya. Pensel-pensel yang anda pakai, pastikan yang sesuai. Lembut, gelap, tapi senang untuk dipadam. Pemadam pun, walaupun kena beli yang mahal sikit, jadikan aset. Jangan guna pemadam yang boleh mengoyakkan kertas peperiksaan. Ikut petua-petua ni dan jadi pelajar yang cemerlang. Peace out, y'all.